PersepolisVillage.com. One. In. In. Two. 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 Three. Tre. Tre. Four. Fire. Fire. Five. Fem. Fem. Six. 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 Seven. Sju. Sju. Eight. Åtte. Åtte. Nine. Ni. Ni. Ten. Ti. Ti. 11. Elve. Elve. 12. Tolv. Tolv. 13. Tretten. Tretten. 14. Fjorten. Fjorten. 15. Femten. Femten. 16. Seisten. Seisten. 17. Sytten. Sytten. 18. Atten. Atten. 19. Nitten. Nitten. 20. Tjue. Tjue. 21. 21. 21. 22. 22. 22. 23. 23. 23. 24. 24. 24. 25. 25. 25. 26. 26. 26. 27. 27. 27. 28. 28. 28. 29. 29. 29. 30. 30. 30. 35. 35. 35. 40. 40. 40. 45. 35. 45. 47. 47. 47. 50. 50. 50. 55. 55. 55. 60. 60. 60. 65. 65. 65. 70. 70. 70. 77. 77. 77. 80. 80. 80. 84. 84. 84. 88. 88. 88. 90. 90. 90. 91. 91. 91. 92. 92. 92. 96. 96. 96. 100. 100. 100. 20. 20. 20. 30. 30. 30. 40. 40. 40. 50. 50. 50. 60. 60. 60. 70. 70. 70. 80. 80. 80. 90. 90. 90. 100. 100. 100. 1000. 1000. 1000.
1010. 1010. 1010. 1100. 1100. 1100. 1125. 1125. 1125. 1140. 1140. 1140. 1200. 1200. 1200. 1380. 1380. 1380. 1800. 1800. 1800. 1865. 1865. 1865. 1882. 1882. 1882. 1900. 1900. 1900. 1901. 1901. 1901. 1990. 1990. 1990. 2000. 2000. 2000. 2001. 2001. 2001. 2020. 2020. 2020. 1 million. 1 million. 1 million. 1,100,000. 1,100,000. 1,100,000. 1,100,000. 1,100,000. 1,100,000. 1,600,000. 1,600,000. 1,600,000. 1,990,000. 1,990,000. 1,990,000. 1,950,000. 1,950,000. 1,950,000. 3 million. 3 millioner. 3 millioner. 0. 0. 0. 0.1. 0,1. 0,1. 0.5. 0,5. 0,5. 2.5. 2,5. 2,5. 1.5. 1,5. 1,5. 10.8. 10,8. 10,8. 1.25. 1,25. 1,25. 9.35. 9,35. 9,35. 1.453. 1,453. 1,453. Minus 1. Minus 1. Minus 1. Minus 5. Minus 5. Minus 5. Minus 10. Minus 10. Minus 10. Minus 20. Minus 20. Minus 20.